rame bergoyang. Ya. Oh, iya. Ada. Mari bergoyang. Jua.
Nami kongsi nami go. Dua. Kita goyang lagi bro. Goyang lagi kita bro. Loncat lagi. Oh iya. Atas ya wadus. Siapa sih no? Cari kita. Oh iya, oh iya. Susu. Oh iya, oh iya. Malah oh iya. Oh iya. Wong dinabe. Reinkarnasi. Kita goyang lagi bro. Oh iya. Kalau kuda kewo, cuma. Oh yeah. Oh yeah.